Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Najib cadang impian Khalid jadi manifesto BN Selangor. Bekas Perdana Menteri Najib Razak mencadangkan agar BN Selangor mempertimbangkan agar pemberian saham air Selangor dimasukkan sebagai salah satu janji dalam manifesto bagi PRU15. Katanya cadangan itu sekaligus dapat merealisasikan hasrat dan impian bekas Menteri Besar Selangor Alayarham Khalid Ibrahim. Saya pernah berbincang beberapa kali dengan Alayarham Tan Sri Khalid Ibrahim berkenaan rancangan penstrukturan semula dan pengambilan semula semua konsesi-konsesi air Selangor yang diswastakan masa Perdana Menteri keempat. Antara impian yang pernah diluahkan arwah ialah untuk memberi saham percuma dalam syarikat air Selangor kepada semua rumah tangga yang merupakan pengguna air Selangor serta proses penstrukturan dan pengambilan semula selesai, katanya dalam kenyataan di Facebook hari ini. Pada 2013, Kerajaan Selangor melalui jawapan di Dewan Undangan Negeri DUN menjelaskan sekiranya penstrukturan perkhidmatan air dimuktamadkan, rakyat Selangor akan diberikan pegangan saham. Pemberian saham tersebut adalah untuk memberi peluang kepada semua rakyat turut mempunyai suara dalam memberi pandangan dan penambahbaikan dalam industri perkhidmatan air Selangor. Najib berkata dengan pertolongan dan sokongan kerajaan pusat ketika dia menjadi Perdana Menteri.